أدم الصلاة على النبي محمد، أدم الصلاة على النبي محمد فقبولها حتما بدون تردد أعمالنا أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة إلا الصلاة إلا الصلاة, إلا الصلاة على النبي محمد يا رب يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الجود والكرم الله يا عظيم يا عظيم انت العظيم قد همنا هم عظيم وكل هم من همنا يا هنوبيس بك يا عظيم يا الله وبالرجال رجال الصالحة يا ربنا بالفاتحة الله وبالرجال رجال الصالحة اجعل امورنا ناجحة نحن وكل وكل المسلمين الله يا عظيم يا عظيم أنت العظيم قاد همنا وكل همنا يا نبيك يا عظيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke MDG Podcast Cakap Terus Terang oleh Masjid Darul Gufran. Saya Radin Zainal Mustafa dalam kita menyambut Ramadan yang ke-19 pada hari ini. InsyaAllah bersama saya, Imam-imam Hafiz yang telah diundang ke masjid dan salah satunya imam yang tersohor sekali. Al-Fadil Ustaz Abdul Aziz Ahmad Sahli. Saya. Terima kasih Ustaz Selamat datang ke MDG Podcast eh. Ah, ha, Sebab dalam podcast yang dulu Yang lain eh, dulu pula Yang beberapa hari lepas hmm. Kita ada berbincang mengenai Pengajian Ustaz di Mekah Saya. Jadi boleh tak Ustaz Kongsi sama mengenai Keadaan uh, anta Semasa anta dalam pengajian Di Mekah Suasana macam mana Bagaimana perhit Pahit apa Pahit ke susahnya Ataupun Uh, ke ke keajaiban dalam mempelajari al-Quran di Mekah Mukarramah tu macam mana ustaz? Hmm. ustaz? Ustaz boleh share tak? Khair insyaAllah. bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam ajmain. Uh, berkenaan dengan menghafal al-Quran Dan suasana uh, dekat Mekah Al-Mukarramah hmm. pada masa itu uh, tentu tak sama dengan suasana dan keadaan di Nusantara. Hmm. Uh, yang pertama adalah uh, di Makkah Al-Muqarramah uh, Apabila musim panas, panas sangat Panas? Berapa panas. degree Ustaz? Lebih kurang 43-45 Insya Allah ha. Sini je 33 menggigil Ya kan? menggigil ha. Kalau musim sejuk atau musim dingin hmm. Sangat dingin, sangat sejuk, hmm, sejuk oh. Masya Allah luar biasa Kadang-kadang turun ini hujan mm -hmm. ais mm -hmm. ha, kadang -kadang. Ada ais ya? Ha, eh? Ada ha. Khair. Uh, Oleh sebab itu Uh, suasana di Mekah hmm. tentu berbeza dan uh, masyarakat di uh, Arab khususnya di Mekah ini hmm. memang dia punya kebiasaan lain daripada yang lain. Hmm. Uh, Dari segi apa lain? -lain. Uh, mereka lagi kasar sikit daripada kasar. penduduk Madinah. Hmm. Madinah lagi lembut. Lagi lembut eh? uh, Madinah hmm. lagi lembut. Mekah lagi kasar sikit dan lagi-lagi uh, kalau musim Ramadhan, masya Allah luar biasa. Mereka hmm. walaupun uh, bermacam-macam uh, aktiviti, hmm. tetapi semuanya uh, satu arah ke memeriahkan untuk me mem memuliakan dan mengagungkan bulan suci Ramadhan. Hmm. Lagi-lagi uh, mengagungkan uh, Al-Quranul Karim. Hmm. Hmm. Naam begitu. Jadi uh, sana kalau Ustaz tengok Ustaz uh, bersama dengan Uh, apa orang-orang yang lain daripada lain negeri eh Saya. Yang bangsa jadi ustaz tengok mereka bila mempelajari al-Quran tu adakah uh, pelajar tu sendiri uh, harus hebat dalam mengetahui tentang tajwid al-Quran tentang kebaikan dan suara-suara membaca ataupun itu bukan requirement eh adakah itu salah satu uh, kelayakan untuk masuk dalam uh, apa uh, kumpulan, kumpulan tajwid al-Quran Al ha, hmm. uh, Sebetulnya tak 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 ada, tak ada. Mm -hmm. Tetapi uh, uh, di antara mereka ini memang uh, tahu bahawa daripada nusantara ni mm -hmm. uh, mempunyai uh, apa nama ke kecemerlangan mm -hmm. ke keistimewaan, keistimewaan. Uh, yang pertama adalah akhlak mm -hmm. akhlak uh, uh, pelajar-pelajar daripada nusantara ni masya-Allah mm -hmm. baik adab mm -hmm. dan Uh, juga uh, hafalan daripada pelajar-pelajar uh, daripada Nusantara ni uh, Cukup baik mm -hmm. Tak kalah dengan negara-negara lain lah okay. Tetapi ada negara-negara yang Masya Allah luar biasa Macam uh, Pakistan, macam India, mm -hmm. macam Uh, Arab lah juga, Arab hmm. uh, juga. Nigeria. Nigeria. Mereka, Afrika. Hmm. Afrika Masya Allah semangat-semangat mereka. Jadi kalau, uh, kalau daripada Nusantara tu, kira kan Malaysia, Indonesia, Singapura semua Saya. lah Eh. Saya. Uh, mereka Thailand. mempunyai. Uh, Thailand. Thailand. Hmm. Mungkin uh, kita ni mempunyai cara-cara tersendiri dari segi adab. Saya. Tu, Manakala macam orang-orang di luar sana mungkin orang-orang Pakistan, <laughs> orang Sudan. Orang itu mungkin lain ya? Eh. Lain, uh, lain kan? Yeah. Jadi macam mana uh, Antum boleh bersama dalam uh, menghafal Quran dalam keadaan uh, ber -ber berbeza uh, akhlak masing-masing cara masing-masing hmm. macam mana boleh bersatu dalam uh, menghafal Al-Quran dan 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 apa mempelajari masyaallah uh, uh. uh, satu lagi uh, yang perlu kita perhatikan yeah. hmm. ramai uh, para asatid atau guru guru, uh. guru itu uh, uh, banyak yang suka dengan anak-anak uh, murid daripada nusantara ni. Eh, kenapa ustaz? Kenapa? Akhlak tadi. Akhlak tadi ya? Akhlak, disiplin. Ah, disiplin, consistent. Hmm. Jadi kalau dia dia masa masa itu dah dah masuk kelas, hmm. ni rata-rata kalau daripada nusantara ni, Indonesia, Malaysia, hmm. uh, Petani, hmm. eh, Singapura juga, uh, itu betul-betul dah, dah dah ada dekat halaqah. Ah, halaqah. Awal ya, lah maksudnya. Awal. Ha. Dan kalau uh, apabila duduk, betul-betul duduk sopan santun. Ha. ha. kalau yang lain uh, wajah, memang uh, lain adat-adat ha, cara lah. Ha. Jadi baga bagaimana uh, antum semua boleh bergabung dalam satu halaqah tu bila mempunyai apa perbezaan dari segi cara? Dari hari ke hari Allah Taala persatukan, persatukan antara kan, kita eh? jadi ha. so spontan. Jadi ha. uh, antum Continue. semua dah Kenal apa, saling kenal-mengenalilah. Saling kenal-mengenal, tapi mula-mula ah, okay. memang uh, tak boleh terima, terima lah kadang-kadang. <laughs> mereka kasar, kadang-kadang uh, suka apa uh, cubi, suka gag. Oh, ga, gitu. Ga, ga. <laughs> <laughs> Banyak okay. hal lah, tapi banyak hal lah Okey, bila okey, uh, berapa tahun Ustaznya pengajian di, di Mekah uh, Mukarramah? Kalau secara keseluruhan lebih kurang, tahfizul Quran, uh, uh. tahfizul Quran lebih kurang enam atau tujuh tahun. Enam, tujuh tahun. Eh? Saya. Jadi itu yang paling maksimal. Saya. 6-7 tahun eh. Saya. Sebelum tu uh, adakah pengajian tempat pengajian tu menghantar antum semua ke masjid-masjid untuk jadi imam pernah? Saya. Di mana tu? Uh, di salah, selepas saya khatam 30 juz mm -hmm. dan dapat uh, apa nama uh, yes, ya. ikut uh, ikhtibar Iktibar. atau ujian mm -hmm. uh, dan dapat kelulusan mm -hmm. uh, kemudian saya melanjutkan uh, memperdalami al-Quran dan tajwid dan tafsir juga ke mm -hmm. Ma'had Al-Arqam bin Abi mm -hmm. Arqam uh, mm -hmm. itu kemudian dapat kelulusan juga di sana okay. maka uh, mendapatkan ta'yin. Ta'yin itu tugas atau menugas mm -hmm. bertugas mm -hmm. bertugasan di salah satu masjid namanya masjid Halimatus Sa'diyah Sa di Kampung uh, Sulaimania. Hmm. Uh, di sana. Jadi saya bertugas dekat sana uh, lebih kurang 6 atau 7 bulan, 6 bulan. Permulaan. Dia macam kalau sini kita kan macam internship ah. Saya. Macam gitu eh. Betul. Jadi yang masjid tu masjid orang Arab ah. Arab. Ha. Tak jauh daripada Masjidil Haram. Oh, tak jauh. Tak eh? jauh. Lebih kurang 2 km lah. 2 km je? Saya. Masya-Allah. Boleh jalan kaki. Jadi macam mana perasaan ustaz? Bila dihantar di sana kalau pertama kali menjadi Aduh, imam pengalaman baru suasana baru orang-orang sana macam mana dia menerima nusantara jadi uh, imam. sambut baik, sambut eh? sambut baik. Mereka lebih lebih suka lagi oh, kita. sebab dah tahu orang Arab ni orang-orang nusantara ni masya-Allah oh, uh, lembut eh? halus baik <laughs> tetapi <laughs> yang jadi uh, apa nama Uh, persoalan atau pertimbangan ni budak-budak uh, atau murid-murid ni. Ah hmm. uh, beza dengan yang dekat Masjidil -Haram. Masjid Haram, dekat masjid kan eh. dia kawasan ah. dia sendiri kan. Allah mau lompat sana <laughs> lompat sini Allah <inilah>, terus. <laughs> jadi okay. macam mana Ustaz kalau macam antara uh, jadi imam di masjid tersebut, uh, pernah tak antara ber, uh, bermimpi atau mempunyai impian hmm. untuk dapat uh, menjadi imam di salah satu masjid yang lebih besar? Lah? cakap Mekah susah eh. Uh, ha harapan dan impian tu ada Ada eh? Ada uh, Tetapi uh, Untuk uh, Mendapatkan itu secara uh, positif, positif, Itu, uh, Tak Tak, tak. Tak ada lah. Tak ada lah. Eh? Uh, tapi harapan ada. Harapan dia, insya ada. Ada. Insya Allah mudah-mudahan <laughs> jadi isa, uh, imam di salah satu masjid yang uh, masya Allah alhamdulillah itu ada. Hmm, tapi Allah waklam lah. Yalah. Saya bagus. Saya. bagus Ustaz. Hmm. Jadi uh, macam mana Ustaz nak uh, Beri kata-kata nasihat kepada mereka yang ingin uh, apa mempelajari al-Quran dan di Mekah Mukarramah uh, sebagai seorang pelajar apakah nasihat yang baik bagi uh, para pelajar yang akan uh, dapat pengajian di sana bagaimana apa-apa nasihat, nasihat ustaz untuk mereka sentiasa apa uh, uh, sentiasa bersiap sedia dari segi apa uh, suasana sekarang hmm. saya rasa tak ma tak sama dengan masa ustaz saya nabula eh uh, sekarang tahfizul Quran dekat Masjidil Haram sudah tak macam dulu lagi. Hmm. Saya rasa mungkin dah berbeza. Hmm. Berbeza berkenaan dengan uh, sebab dah berubah ini kan hmm. kerajaan hmm. aku segala macam hmm. Allah lah hmm. aturan lah. Aturan. aturan Masjidil Haram atau aturan tahfizul Quran. Saya perhatikan saya tengok macam halaqah-halaqah yang dulu saya tempat tu belajar. Hmm macam dah tak ada lagi ke atau mungkin pindah tempat lagi oh. nah, lain atau kawasan lain Allah a'lam. Oh dah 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 berbeza dah berbeza. Ya? Hmm hmm itu positif dan pengajar-pengajar atau guru-guru atau ustaz-ustaz yang dulu mengajar dah dah banyak yang berhenti atau yang wafat, wafat meninggal dunia atau hmm. atau yang kembali ke negaranya masing-masing Allah a'lam. Hmm. Jadi suasana tu dah tak macam dulu tak lagi Allah. Tak dulu eh. Saya. Ini yang anda dengar atau anda yang pengen? dengar? Yang anda dengar, eh? anda dengar. Hmm. Jadi masih masih juga ada pelajar-pelajar Nusantara yang masih eh, masih ah, masih intik masih. Ah, yang pelajar-pelajar Nusantara yang masih lagi belajar tafsir Quran dekat Mekah yang positif dekat masjid-masjid. Oh, di masjid. ya? Eh? Dekat masjid-masjid masjid di Kam Ka Mekah. Oh, di Mekah. Bukan di Masjidil Haram hmm. di Kaabah. Di kawasan-kawasan saya. Di kawasan-kawasan masing-masing. -kawasan hmm. Jadi Ustaz kalau macam bila anda jadi imam Uh, semasa bulan Ramadan pun nanti jadi imam di sana. Di masjid A yang kecil tu lah. A ada ada kan. Ha uh, jadi selepas Ramadan tu bila sambut Syawal tu eh ha. uh, bagaimana orang Arab <laughs> menyambut uh, bulan Syawal ni kalau dibandingkan dengan kita di Nusantara. Saya. kadang-kadang uh, kita sini sebulan hari raya. Ha uh, macam mana orang-orang Arab di sana menyambut uh, menyambut Syawal tu selepas Ramadan. Berkenaan dengan menyambut bulan Syawal atau hmm. Idul Fitri. Aidul Fitri. Hari raya Idul Fitri. Eidul Fitri. Berbeza uh, lah. Jadi siapa? Uh, Makkah memang suasana Ramadhan luar biasa. Suasana Ramadhan luar biasa dan tarawih, syiar-syiar Ramadhan luar biasa. No okay. uh, Nusantara pun saya, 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 saya rasa tak kalah juga lah. Hmm. Uh, tapi kalau uh, ketika menyambut uh, Idul Fitri, lagi-lagi hmm. di Singapura ini hmm. uh, itu lain-lain banding lain, lain. lain lah. Uh, dekat Mekah untuk merah, me, meriahkan atau me, uh, Apa namanya, Idul ni hanya diri. dua hari, tiga hari maksimum, tiga hari lah Tiga hari tiga je? Tiga hari je Adakah uh, apa uh, budaya mereka seperti di sini di Santara kan? Ya. Maaf, mama ma <laughs> Di sini ya. tak ada, tempat sana tak ada kan? Ha. Minta maaf Ada? Hmm, ada tapi tak ada, tak ada, ada, kan? ta ada, ta ada. tapi tak ta tak macam santai, tak macam santai. Uh, biasa biasa je saya dan uh, selalunya mereka ke rumah saudara tu atau pergi mana kalau hari pertama ada syawal. ada hari pertama dan hari kedua B mereka berjalan-jalan betul lah? ke rumah uh, selatu rahim selatur macam selatu rahim, rahim lah, lah. Lah. adalah ada tapi mereka, uh, ada juga selatu rahim kepada guru-guru oh ada juga eh? saya ada tapi mungkin pakaian mereka tak galah eh <laughs> Mereka pakai apa yang ada lah gitu. Uh, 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 macam ni lah. So, <laughs> ini pakaian, pakaian utama lah. Uh, uh, kalau ni. kalau di sini lain kan? Lain. Uh, kira -kira Nusantara. Macam ada satu. <laughs> ada Jau, satu Jauh-jauh hari dah. Uh, ada satu ustaz. Uh, bukan ustaz lah. Satu penceramah ni di, di TikTok cakap. Saya, saya. Kalau orang Melayu, orang Arab ni. Kalau uh, Ramadan dekat. Hmm. Right, Rajab mereka tak bersiap-siap untuk Ramadan. Hmm. Tapi kalau orang kita Nusantara. Mm -hmm. Ramadan dekat hmm. dia sebelum Rejab dah dah pinggir Syawal. Syawal. <laughs> Betul tak? Betul. Ah ha, itu hebatnya hebat, orang-orang hebat, hebat, Nusantara hebat. ni Masya-Allah. Eh. Ha, jadi apa sebenarnya yang mereka suka makan Ustaz di sana masa tahun Syawal? Makanan ha. dekat orang Arab ni saya rasa mungkin Sama-sama juga. Tak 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 macam di Nusantara lah. Ha. Jadi biasa lah Biasa je Biasa Koi-koi atau biasa manisan, manisan, eh? manisan Macam hmm. tu Sebab, mereka, ada macam sini tak ada special Tak ada Special menu untuk Fitri? uh, Fitri Mungkin ada tapi saya ni kurang perhatikan lah ha, Mungkin ha. ada eh Tapi tak nampak macam Nusantara Tak ada yang lain Nusantara eh? Masya Allah luar biasa Alhamdulillah. Allah okay. okay, Kalau kalau gitu hantar di sana hantar rindu lah uh, Kata rindu Makkah kan. Makaan. Siapa tak rindukan Makkah, Kaabah dan sebagainya. Tapi uh, dengan suasana dekat Nusantara ni memang uh, boleh kita hmm. mengalihkan kerinduan di Makkah tu diletakkan di Nusantara ni. Oh, ya okay, okay. tu. Jadi anda setiap tahun ada pergi Mekah balik. Uh, kadang-kadang kadang-kadang dengan uh, dua tahun sekali atau tiga tahun sekali ke Mekah ada ke Makkah ada ya? umrah insya-Allah. Jadi rakan-rakan anda, uh, rakan-rakan anda di apa di pengajian itu, sekarang mereka berada di mana? Sebahagian ada yang jadi imam hmm. di masjid, di, dekat Mekah juga. Ada. Ada jadi ustaz juga mengajar. Ini orang-orang nusantara. Saya, saya. Ha. Hmm. Ada yang jadi imam di negara-negara di hmm. Indonesia di. Yang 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 ada ya, orang-orang yang ter, apa, terkenal yang pernah dengan nama di YouTube ke. Kalau di YouTube, uh, kurang, kurang pasti lah. jadi, eh? uh, Tapi ramai jadi-jadi orang-orang yang hebat, yang terhormat. Terhormat dan, di sana, ya? Eh? Saya percaya. Okay, alhamdulillah. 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 Jadi, apakah nasihat Ustaz-Ustaz uh, bagi mereka, para pelajar yang ingin ke sana atau ingin mempelajari Al-Quran atau menghafaz Al-Quran, jadi seorang hafiz, seorang imam, uh, di Mekah Mukarramah, apakah sebenarnya nasihat Ustaz untuk mereka yang ingin Melanjutkan pengajaran. Ada hajat, pengajar, pengajar, ada hajat niatnya. Apa, apa, apa. Uh, sebelum uh, berangkat ke Mekah atau ke Madinah untuk belajar, uh, khususnya menghafal Al-Quran dan menuntut ilmu, uh, uh, boleh uh, kami atau kita bantu uh, untuk uh, mengarahkan uh, ke guru-guru kita uh, atau salah satu uh, pengajar yang dulu kita kenal. Uh, Wallahu alam. Mudah-mudahan insya-Allah masih ada lagi mengajar dekat Masjidil Haram atau sama ada di masjid uh, di luar Masjidil Haram mm -hmm. maka boleh insya-Allah kita atau kami mengarahkan dan mengantar juga untuk uh, mm -hmm. ke menuntut ilmu di insya-Allah. Ya, insya apakah langkah pertama Ustaz? Contohnya kalau saya punya anak saya. umur 18 tahun saya. eh apakah langkah pertama jika beliau berminat untuk mempelajari uh, tahfizul Quran saya. di Mekah? apa yang harus beliau buat? Mungkin uh, yang pertama, uh, pertama sekali itu uh, berkenaan dengan uh, hmm. dokumen. Dokumen. Okay, dokumen. Mm -hmm. uh, tiap negara ada aturan mm. sendiri kan, masing-masing. Aplikasi dia di sana atau online ke atau mulai mulai. Mungkin. Kalau, kalau sekat, uh, sekarang mungkin boleh online juga. Online lah, juga saya, boleh. Eh? Dan ada beberapa cara. Mm -hmm. Itu ada. Uh, ada sahabat saya, mm -hmm. itu menuntut ilmu atau belajar Al-Quran di Mekah. Dia tiga bulan, mm -hmm. lepas tu dia kena cop atau dia sambung atau panjang masa sambung, tu, eh? sambung mm -hmm. uh, sampai tiga bulan lagi, tiga bulan lagi, uh, macam tu lah. Oh gitu. Nah uh, saya sampai berapa tahun tahun gitu. Sampai lah? satu tahun. Hmm. Nanti lepas hmm. satu tahun dia balik, ambil visa baru lagi dan cara-cara uh, oh, uh, lah. yang paling mudah itulah. Kalau kira kan uh, mereka ia, yang belajar di sana adakah kerajaan saudi uh, sponsor ada segi dari ada sebahagian tem ada tempat tinggal dan juga Saya, makanan ada sebahagian ada ada, juga, ada. Eh? ada. Uh, macam biasiswa kan hmm. ha, ada sebahagian masa santa santa ana manual saja sendiri. Si. Ha, sendiri sendiri ya sendiri mahal tak ustaz? Naam untuk menjadi tak saudi mahal pada masa itu tak mahal sekarang memang mahal sikitlah eh? mungkin mahal sikit tapi dulu masya-Allah luar biasa kau biasa murah eh luar biasa hmm, alhamdulillah alhamdulillah <laughs> alhamdulillah <laughs> ya jadi ustaz uh, bila seorang itu dah pergi uh, apa uh, ke sana untuk belajar tafizul Quran ya. mereka telah uh, tamat pengajian uh, jadi apakah ustaz rasa yang perlu mereka tingkatkan lagi apabila mereka telah tamat uh, apa uh, pengajian di sana dan bila kembali ke nusantara apakah sebenarnya perkara yang boleh mereka petikatkan lagi dalam diri mereka ada satu perkara yang hmm. perlu kita perhatikan hmm. uh, untuk menghafal al-Quran Uh, kita boleh uh, menghafal di di negara kita sendiri. Uh -huh. Di kampung kita sendiri. Okey. Okay. Uh, akan tetapi eh uh, alangkah baik uh -huh. kalau kita ini pergi ke Mekah atau ke Madinah. Betul. Walaupun satu bulan diam kat sana. Uh -huh. Dan untuk mengambil sanad. Uh, hmm. itu yang penting. Itu penting eh. Ah ha, sanad-sanad jadi kita dah menghafal di, di, di dekat negara kita masing-masing. Hmm. Lepas tu pergi sana dan tinggal dekat sana satu bulan lebih lah macam tu. Hmm. Tiga, maksimum tiga, tiga bulan lah untuk membaca di depan guru hmm. atau seorang hafiz al-Quran yang benar-benar hmm. dia tahqiq hmm. ha? dan hafal. Kita untuk mengambil sanad, sebab sanad dari nabi ya, Nabi eh, ah, itu yang boleh kita. Hmm. Hmm. Saya dengan juga, dengan daripada kawan-kawan juga yang uh, bila nak mempelajari al-Quran tu perlu ada sanad. Perlu, Betul, perlu perlu. macam pun. Kenapa? Kita, Kenapa? Perlu ada? Macam gambarnya macam ni uh, contoh kita bawa uh, kereta lesen. Nice nah, macam gitu. Eh. Hmm. Jadi hmm. kalau di sana sekarang uh, yang beri sana itu guru wanita lah. Saya. Guru hantalah, eh? Saya. Dan setiap hal halakah tu satu murid satu guru ataupun satu guru sepuluh anak murid gitu? Banyak ramai. Ramai. Satu guru mungkin sampai tiga puluh empat puluh anak murid. Tiga puluh, saya. Eh. Jadi, jadi tempat, -tempat halaqah di sana halaqah maksudnya mereka duduk di bawah atau? duduk bawah duduk bawah eh duduk bawah wah masya-Allah seronok masya-Allah la Masya ni eh? suana oh, masya-Allah suasana tapi kena ada kena rotan tak <laughs> tu minal wajibat pastilah mesti ada rotan. sebab ya? kami dulu masih kecil kan jadi ada nakal ada, juga eh? kan jadi. <laughs> <laughs> sampai sekarang masih ada ni eh uh, bekas ni bekas ni masya-Allah oh uh, jadi itu. ada kenang-kenanganlah kenang-kenangan <laughs> <laughs> okey alhamdulillah, alhamdulillah. Uh, kita bersama ustaz Abdul Aziz Ahmad Sahli, uh, sahli uh, uh. dalam pengalaman mereka atau beliau sendiri uh, mempelajari menghafaz al-Quran di Mekah Mukarrama jadi jika anda mempunyai anak atau anda sendiri yang ingin mempelajari hafiz tahfizul Quran di Mekah Mukarrama beginilah beliau mempunyai pengalaman yang sungguh luar biasa sekali sampai anda boleh jadi seorang imam di salah satu masjid kecil daerah Mekah insyaallah yeah. eh InsyaAllah. bagi anda yang ingin menaja Masjid Darul Ghufran untuk berinfak wakaf uh, sila ke lelaman donate.darulghufran.org ha, boleh uh, jadi anda dapat uh, membantu uh, Masjid Darul Ghufran dalam kita meningkatkan lagi program-program yang ada dan salah satunya seperti podcast di sini bila kita bertemu ramah bersembang-sembang bersama mualim-mualim hafiz-hafiz imam-imam hafiz di Singapura insya-Allah. Sekian saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Podcast ini dibawakan khas oleh Masjid Darul Ghufran.